Sebab tu dalam hidup kita kena ada kawan yang baik di kalangan kita yang disebut sahabat ataupun disebut ikhwan. Kena ada tuan-tuan. Ni kita duduk dalam masjid ni, carilah kawan-kawan kita. Sebab kawan-kawan kita esok kalau tengok dalam hadis, dia dah masuk syurga, dia tak nak masuk lagi. Dia akan berjumpa, ya Allah, masa aku hidup, ya Allah, aku duduk di Taman Medan, selalu datang dengan kawan aku ni pergi masjid. Mana kawan aku? Ni orang ni akan tanya. Allah kata dia berada di dalam neraka Allah. Kawan ni akan minta, ya Allah, tolonglah keluarkan sahabatku ni, dia pernah datang masjid. Ni hebatnya orang yang baik. Sebab tu kita kena kawan, cari orang yang baik. Kena ada kawan kita. Tuan-tuan, ni kita kawan geng yang tak betul, lama tak betul lah. Ni Nabi cari siapa? Kawan yang paling baik, Abu Bakar As-Siddiq. Wahai Abu Bakar, malam ni mereka datang nak bunuh aku. Macam mana? Kita keluar daripada Mekah malam ni. Kamu tunggu aku di suatu tempat, diberitahu. Lalu Nabi SAW malam tu, lepas Isya, pukul 10 lebih kurang macam tu, dia tidur. Tidur dengan nyenyak. Sebab apa? Sebab Nabi yakin Allah akan tolong dia. Sebab tu kalau kita ni tuan-tuan, tidur jangan lebih daripada pukul 2. Susah akan bangun subuh. Kan? Tidur awal. Contohnya pukul 11 tidur dah. Ni tidur pukul 2, nak bangun subuh susah. Ha? Ada jumpa saya, ustaz, saya susah ustaz nak bangun subuh. Pukul berapa tidur? Pukul 5. Pukul 5 tidur nak bangun subuh pakai tak ada. Tidur awal. Tidur macam mana? Tidur seperti Nabi. Islam ni tak ada contoh tuan-tuan daripada agama yang lain. Islam ni daripada berak, daripada makan, daripada tidur, daripada berjalan, daripada apa nak buat, semua ada. Agama lain tak ada. Islam nak tidur, Nabi kata tidurlah dengan lambung kanan menghadap kiblat. Kerana apa tuan-tuan? Kerana usus kita ada di atas. Betul tak? Dia akan keluar dengan baik. Kan? Bukan tidur macam ni. Tidur macam tu tu yang jadi tak elok. Tidur macam ni. Supaya apa? Usus ni dia akan proses terus keluar ke rektum tu untuk buang najis. Nak tidur macam mana? Lunjurkan kaki. Nabi ajar. Kemudian baca doa 3 kun. Ni Nabi ajar. Ada tak agama lain ajar macam ni? Tak ada. Sebab itulah Firdaus Wong masuk Islam. Kerana apa? Kerana Islam. Islam ni punya dahsyat. Nak tidur, lunjurkan kaki, baca doa 3 kul. Bukan 3 kul tu, kul, kul, kul. Dah 3 kul tu, kul huwallah 3 kali. Nabi ajar. Kul a'udzu birabbil falaq 3 kali. Kul a'udzu birabbin nas 3 kali. Kemudian tu tarik. Insya-Allah syaitan tak akan ganggu abang.